Siap sedia untuk DJ, Tuan. Masih, Tuan. Squad, buka barisan gerak. 2. Squad, kanan lurus. 2. Pandang, 4. Squad, akan bergerak ke kanan. Kanan, set. 2. Squad, akan menghadap ke belakang. Kanan, set. 2. Squat, akan bergerak ke kiri. Kanan, set. 2. Squat, akan menghadap ke harapan. Kanan, set. 2. Squat, tutup barisan gerak. 2. Squat, kanan, lurus. 2. Pandang, 4. Squat, akan bergerak ke kiri. Kiri, set. 2. Squat, dari kiri. 4, jalan. Kiri, belok. Kiri, belok. Langkah perlahan, gerak. Kiri belok.
Sen. Tumpang. Squat. Hormat. Hormat selaku terima sijil. Hormat. Tumpang. Squat. Akan bergerak ke kiri. Belakang. Sen. Squat. Akan bergerak ke kiri. Kanan. Sen. Tumpang. Squat. Dari kiri. Pot jalan. Kiri belok. Kiri belok. Kiri belok. Kiri belok. Squat, hormat, hormat ke depan, hormat. Pandang, pan. Kiri belok. Kiri belok. Okay.